بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فرب يسر ولا تعسر، يا الله برikan kami kemudahan. Kita bersyukur jumpa lagi malam hari ini di pelajaran kedua, masih درس 2 ya. Latihan Ya, kedua نعم. muka surat 17. سلام، تفضل زمري. النسل النسل فاعلة في كل من الجمل الآتية. مؤنث كان مؤنث لا. berlaku di dalam kesemua ayat-ayat berikut. مذكر كيف تكر menjadi Jadi مؤنث. واحد. أتعرف اللغة العربية يا سيدي؟ أدكah kamu memahami bahasa Arab, wahai orang tua, Sayyid, Tuanku, tuanku. tuanku? Itu muzakar ya, awak, kamu laki-laki. Ya, untuk muzakar. Oh, kamu Menjadi laki-laki. أتعرفين اللغة العربية يا سيدتي؟ Adakah? Adakah kamu memahami bahasa Arab, wahai puanku؟ Berarti anti nih, anti ya. Ya. Dari anta menjadi anti tadi. Ta'rifu, ta'rifin fi'il apa itu? Ta'rifi fi'il mudhari. Ta'rifu, ta'rifu. Ta'rifu fi'il mudhari. Ta'rifina pun mudhari juga. Tapi untuk Oh. anti. Anti damir perempuan, awak perempuan. Ya. Isnan. Al-Madi Sulasi Arafah. Nah, madinya Arafah. عرفة. عرف يعرف. نعم. اثنان. إثنان، ماذا تأكل يا محمد؟ أبو يام. apa yang akalah، apa yang kamu makan wahai Muhammad؟ يا. Menjadi ماذا تأكلين يا سعاد؟ سهل. سامع. apa yang kamu makan wahai؟ ثلاثة أين يا تيجا أين تجلس في الفصل يا أحمد؟ di mana kamu duduk di dalam bilik darjah wahai أحمد؟ نعم menjadi أين تجلسين في الفصل يا زينب؟ نعم أوكي. متى تذهب إلى المستشفى يا أبي؟ بلا كامو بيرجي ك هوسبيتال وهاي باباكو. نعم منجدي متى تذهبين إلى المستشفى يا أمي؟ بينا بلا كامو بيرجي ك هوسبيتال وهاي إبوكو. خمسة ماذا تقول يا أخي؟ apa yang kamu apa yang kamu cakap wahai abangku؟ abangku. menjadi ماذا Taku. takuli Taku Nina. Oh, takulina. Maza taku li ada wau ga? Enggak, ada wau tetap masih. Oh, takulina. Taku Nina. Masih ada Takulina wau. ya ukhti. Ya, ukhtina. Taku Nina. Ya, ada alif. Ada ya dan Tapi ya dia dan apa? masih ya, dia masih ada kejap. Takulina. Dia masih ada off-nya tu masih masih digunakan, dia tak mati ya. Nggak, masih ada tuh. Di kamera ada tuh. Ya. Aku lam janun. Kulina. Jadi baris Dia enam tak menjadi baris bawah ya. ya, jadi baris bawah dia tak sama macam tas habina. Dia masih hidup kofnya ya. Dia Masih punya fa fa'il.
Betul. Fi'il. Apa fi'il masih digunakan? Masih tak hapus, tak dihapus. Tak hapus, ya. Sit. Mata tarji'u minal madarasati ya Aliyu. Bila Bila? kamu pulang dari sekolah, wahai Ali. Nعم. Menjadi mata tarji'ina minal madarasati ya Aminatu. Betul. إلى من تكتب هذه الرسالة يا بشير؟ Apa? Pada siapa? Kepada siapa kamu menulis surat ini, wahai Bashir? Menjadi Menjadi إلى من تكتبين satu. تكتبين هذه الرسالة يا عائشة. نعم، ini huruf ba baris bawah ini tak ini تكتبين أي namanya سورة ayah تحفظ ayah ayah ya أي سورة تحفظ الآن يا أخي؟ oh. Surah mana yang kamu menghafaz sekarang, wahai abangku? Menjadi Menjadi أي سورة تحفظين الآن يا أختي؟ كسرة أتفهم الدرس جيدا يا حامد؟ نعم منجدي أتفهمين الدرس جيدا يا حامدة؟ أدكه أدكه كامو memahami pelajaran dengan baik, wahai Hamidah. نعم صحيح متى تغسل هذا القميص يا ياسر؟ بلا بلا كامو membasuh baju ini, wahai ياسر. Menjadi متى تغسلين هذا القميص يا آمنة؟ نعم صحيح شكرا ini mudah tak sulit ya Ya, ini boleh faham. Senang. inilah berikutnya Pak Rohani Bismillahirrahmanirrahim. Anisil Anis, Anis, An, apa ni? Anis, ala fi kulli min al-jumal al-atiyati. Mu'annas kan? Mu'annas berlaku ke dalam Ayat. dalam Mungkin. ayat dari Setiap ayat. setiap Ayat berikut. setiap ayat berikut. Wahid. Dari domir anta menjadi? Anta, anti. Anti. Fiilnya fiil apa ini? Fi'il mudhari. مضارع واحد أتعرف اللغة العربية يا سيدي؟ أدك Adakah kamu paham bahasa Arab, wahai tuanku؟ menjadi Menjadi أتعرفين اللغة العربية يا سيدتي؟ أدك Adakah kamu memahami bahasa Arab, wahai puan? Nama puanku. Puanku, puanku. Kalau anti tambah Anti, ya dan ya, dan waw. nun. Ya dan nun. Nah, kemudian baris fa menjadi fi. Fa Berubah. menjadi fi. Ya, ta'rifu. Fu menjadi Ta'rifu menjadi fi. Ta'rifina. Ta'rifin. Senang. ماذا تأكل يا محمد؟ Jadi Apa yang kamu makan, wahai Muhammad? nah Menjadi ماذا تأكلين يا فاطمة؟ nah tak kulim anasa أين تجلسون
تجلس في الفصل يا أحمد؟ نعم. جدي أين تجلسين في الفصل يا أحمد؟ في فاطمة؟ يا فاطمة، في مانا كامو دودو؟ في دالام نعم، بيلي كلاس وهاي فاطمة؟ متى تذهب إلى المستشفى يا أبي؟ من جدي متى تذهبين إلى المستشفى يا أمي؟ بينا بلا كامو برجي ك هوسبيتال وهاي إبوكو؟ نعم، خمسة. ماذا تقول يا أخي؟ نعم، منجدي ماذا تقولين يا أختي؟ صحيح. apa yang kamu cakap wahai kakakku؟ نعم، بس متى ترجع من المدرسة يا علي؟ منجدي متى ترجعين من المدرسة يا علي يا زينب؟ سبع. بلا كامو كمبالي. Bila kamu pulang atau kembali dari sekolah, wahai Zainab? سبعة، تجوه. إلى من تكتب هذه الرسالة يا بشير؟ منجلي. من جدي إلى من تكتبين هذه الرسالة يا بشيرة؟ بشيرة ربنا. Bila kamu kepada siapa kamu tulis surat ini, wahai Bashar? Bashirah. ثمانية. أي سورة تحفظ الآن يا أخي؟ من جدي جديد. أي سورة سورتين سورة صورات سورة تحفظين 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 الآن يا أخ يا أختي؟ بس سرت مانا سورة مانا كم حفل سكارانغ وهاي كاكاكو؟ أتفهم الدرس جيدا يا حامد؟ من جدي أتفهم الدرس أتفهمين درس جيدا يا حامدة. حامدة؟ نعم، ada. Adakah kamu faham pelajaran dengan baik, wahai Hamidah? عشرة. متى تغسل هذا القميص قميص. يا سيرو؟ menjadi mata tagsilina hada al-qamisa أمي Fatimatu. يا فاطمة. بلا bila kamu basuh pakaian baju ini, wahai Fatimah? نعم،
Boleh Pak Rahani ya? Boleh, boleh, boleh. Oh, betul jawaban semua tuh. Ya kan? Tafhamina, tafhamina. Tafhamina, tafsilina. Ada banyak lagi Ustaz, perkataan-perkataan yang menjadi macam apa exception ataupun Apa? yang ya apa orang panggil apa exception, macam pengecualian, macam takulu, takulina. Lagi satu kita sembang di hari Takumu, sebelum ni macam takumu, misal takumu, takumu apa tu? berdiri, Berdiri. Oh, berdiri. takumu. Lagi apa macam macam jaa pun sama juga. Yaji'u, taji'una, Ya ya jiina. taji'ina. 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 Tu dia macam setengah-setengah huruf ni dia tak macam yang kita belajar ada ataina. Jadi ini pengecualian ke? Ya, fiil-fiil yang fiil madinya ada huruf alif. Nanti di pelajaran selepas ini insyaallah agak jauh. Oh, okey. Yang fi'il madinya ada huruf alif. Naam. Tapi macam Okay. macam macam oh, Qala. qala yaqulu. Qala. Qala menjadi yaqulu. Saya Qala akan ja. ulang. Okey. Qala yaqulu seperti soma. Oma berpuasa. Menjadi yasu. Yasumu. Tasumu, tasumina, anti tasumina. Tasumina, tasumu, tas, ya, tasumina, ya. Ini di kamera ya. Ini apa? Zamri ini. Fi'il madhi itu. Hamidun. Hamidun qala At-tullabu at-tullabu jama. qalu Qalu. Ini fi'il madhi ya. itu fi'il madhi. Aminatu Aminatu qalat الطالب الطالبات قلنا قلنا ألفنا هابوس قلنا أنت جيجا هابوس أنت menjadi أنت menjadi قلت قلت هابوسكن ألفنا كان يا أنتم ذهبتها أنتم patutnya kalau ذهب menjadi ذهبتم menjadi قلتم أنتي أنتي patutnya ذهبتي menjadi قلتي أنتنا ذهبنا menjadi قلتنا أنا أنا ذهبت menjadi قلت نحن menjadi ذهبنا menjadi قلنا ماضي ده ايه Oh, كان مادي. انا مضارع يا حامد حميدون يقول الطلاب يقولون آمينة آمنة تقول يقول انا قابته يقولنا نون نسوة يا نون نسوة ya patutnya zahab zahab nah, kalau zahab menjadi zahab tunna يذهبنا ذهبنا يذهبنا يذهبنا يا عبد الله يذهبنا أنت أنت تقول أنتم أنتم تقولون sekarang أنت أنت تقولين أنتن تقولن Oh dia punya huruf yang keduanya hidup itu yang black tu yang lain sikit takulna Ana Nah. aqulu nahnu naqulu. Nah. Sebabnya dia Boleh ya? berbeza dengan kita belajar sebab huruf yang keduanya hidup. Hidup. Nah. Nanti di pelajaran jauh dia lepas ini. Okey. Ada insya Allah. Ya. Mau di Tapi screen. yang ini sekurang-kurangnya dia masih lagi dekat. Macam jaa itu lari jauh sangat. Ja'a ya ji'u. Ya, ya Sama jiu, dia. ya, ya itu lagi dia larinya jauh
Jaya. Yaji'u. Sebab dia dari ja'a jin alif hamzah menjadi jin ya hamzah. Misalnya, ja'a yaji'u. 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 Yalah, tapi Yaji'u. dia bertukar baris tu. Kalau lepas ini ya. Ya. Tak apa, nanti saya ini kita tunggu sampai sampai masanya nanti tak apa. Latihan berikutnya saja ya. Ya. Latihan tiga, apa Zamri, Anis masih. Tapi tadi itu semua mufrad ya. Itu semua mufrad tunggal. Itu semua ya, itu semua tunggal ya. Tunggal. Tunggal. Seorang laki-laki dan seorang seorang perempuan. Sekarang jamaknya ya. Ya. Jamak muzakkar dan mu'anas. An-nisil. An-nisil fa'ila fi kulli minal jumalil atiyati. Atiyati. Nah, Mu'anaskan pelaku di dalam kesemua contoh ayat-ayat berikut. Nah, ayat-ayat berikut. Wahid. Aina tazhabuna ya ikhwanu. Kemana kamu semua akan kamu semua pergi wahai saudara-saudaraku? Nah, jamak itu ikhwan, jamak dari akhun. Akhun ya. Dan ada fi'il mudhari'nya waw dan Waw dan nun. waw dan nun tadhhabuna. Tazhabuna. Jamak. Kalau kamu sendiri tadhhabu. Ya, na'am. Sekarang jamak mu'annas. Jamak mu'annas menjadi aina tazhabna ya akhwatu. Nah, ke mana? Kamu semua pergi wahai kakak-kakakku. Nah, tadhhabna ada nun. Ada tazhabna ada nun niswati. Ini suara. Baknya baris mati dia. Tadhhab. Baknya mati ya. Tazhab ya banyak mati. Sukun. Sukun. Tadhhab. Isnan. Isnan, aina taskununa ya rijalu? Taskunu. Aina lupa taskunu. tinggal. Oh, tinggal. Ah. Di mana kamu tinggal, kamu semua tinggal, wahai para para pemuda? Menjadi aina taskunna ya nisa'u Nah, taskuna asluhu sikin. tas ada dua huruf nun tuh. Ada ya taskunna Kemudian asal dikasih tasdid, taskunna tasdid ya. ada sabdu. Hanya satu dikasih tanda apa itu baris syaddah. Mana saya dah oh, ni. Di kamera. Aslu taskunna. Oh, taskunna. Di kamera ada ya. Ya. Taskunna asluhu. Asluhu taskun. Nah, Nah. nun sukun. Nah, kemudian dilebur, dilebur di idgham jadi satu nunnya. Ya. Kalau tidak ya ni. Asalnya ya ni. Taskunna. Tapi dia leburkan ini terlebur. Taskunna ada satu. Ini satu. Dikasih tanda apa ini? Syadda. Syadda. Tasjid. Nah. Isnan. Isnan. Al. Al-Qahwata tashrabuna amis syaya ya ikh akhwanu. Ya ikh. Ya ikhwanu. Adakah Adakah kamu semua meminum kopi atau teh, wahai saudara-saudara? Menjadi Abang-abang menjadi al-qahwata tashrabna amishaya ya ikhwati ya akhwatu. Bagus. Arba. Atarifuna rakma hatifil jami'ati
يا إخوان، نعم adakah kamu semua mengetahui nombor telefon universiti, wahai saudara-saudara? menjadi Menjadi atarifna rokma hatifil jamiati ya akhwat. نعم bagus خمسة خمسة. لما تضحكون يا أولاد؟ kenapa Kenapa kamu semua ketawa, wahai budak-budak? menjadi Menjadi lima tadahakna ya budak-budak menjadi ya bana ya bana ya bana tuh. nah, ya bana itu sip أتقرؤون القرآن كل صباح يا إخوان؟ Adakah kamu semua membaca Quran setiap pagi, wahai saudara-saudara? Jadi Menjadi أتقرؤنا القرآن كل صباح يا أخوات؟ صح أتسألون المدرس أسئلة كثيرة يا أولاد؟ Adakah ada itu kamu semua bertanya banyak soalan apa tadi kepada guru, wahai budak? nah Menjadi أتسألنا المدرس أسئلة كثيرة يا بنات. صح ثمانية أتسمعون الأخبار من الإذاعة كل يوم؟ Adakah adakah kamu semua mendengar berita dari radio setiap hari? nah Menjadi الأخبار من إذاعة كل يوم. نعم أتسمعنا أتسمعنا. إيه ما من تلعبون يا أنائي؟ ما siapa kamu semua لعبة bermain, wahai anak-anakku? نعم Menjadi مع من تلعبنا يا بناتي؟ bagus لما تجلسون هنا يا رجال؟ kenapa Menjadi kenapa kamu semua duduk di sana, wahai di sini pemuda-pemuda? Di di sini, sini wahai pemuda-pemuda. Menjadi lima tajlisna huna ya perempuan Nisa. nisa'u. Namanya Nisa. Lima tajlis. Nah. Ada Nun. Nis. Nuswati. Nis. Bagus, Pak. Memang bagus. Boleh ya. Ya, insyaAllah. Farahani. An-nisil. النثل فاعل في كل من الجمل الآتية: مؤنث كان مؤنثاً pelaku ke dalam ayat ayat ke semua ayat berikut. contoh واحد Contoh: Aina tadhhabuna ya ikhwanu? menjadi Di mana kamu pergi pergi, wahai saudaraku, abangku, saudara-saudaraku saudara-saudaraku saudara ya saudara-saudara menjadi aina tadhhab habna ya akhwatu? Kemana so. kamu pergi, wahai kakak-kakak? Nah, tadhhabna ada nun Ada nun niswa. Niswa. Baknya mati ya.
ya. Bapaknya meninggal. Habna, habna, habuna. Nan. Bismillah. Aina taskununa ya rijalu? Di mana kamu tinggal, wahai pemuda? Pemuda? Nah, jadi. Jadi, aina taskununa kunna ya rija ya Nisa. nisa'u Nah, taskunna itu asalnya taskun taskunu taskun taskunna ada dua nun, taskunu jadi taskunna ada dua nun menjadi satu nun, jadi satu ya, syaddah. Ada syaddah dua Pasti syaddah oh. Tiga. Qahwata tashrabuna tashrabuna am amisha ya ikhwanu Aku akhwa yang qahwata tashrabuna amisha ya ikhwanu. Nah, al itu asluhu al, betul, ada dua hamzah. Aal, aal, al asluhu aal, mana? Al qahwata hamzah asluhu. isti, Nah, hamzah istifham al bertemu, hamzah sualan tuh, hamzah istifham bertemu, hamzah istifham bertemu dengan hamzah apa? wasal, Hamzah hamzah, wasal. wasal alif lam ba'rifah alif lam. Dia lah makrifat. Kan tak tunjuk. Nah. Menjadi al-qahwata tashrabna Tashribna. tashribna Kenapa betul? Tashrabna. Tashrabna amishaya ya akhwatu أشربنا مثلا، أشربنا ثلاثة، أتعرفون رقم هاتف الجامعة يا إخوان؟ بس أدكه كم فهم كم متوي نمبو تليفون يونيفستي وهاي أبان أبان سدارة منجدي تغرفنا رقم هاتف الجامعة يا أخوات. نعم صح. حرم خمسة. لما تضحكون يا أولاد؟ كنابا كامو كتاوا وهاي كنا كنا لكي نعم كنا كنا لكي بودا بودا بودا. يعني Menjadi lima tadhhak kun tadhhakna ya banatu saya tadhhak. tadhhakna Sip. ataqra'una Qur'ana kull sabahin ya ikhwani. Nah. Menjadi ataqra'na Qur'ana al-Qur'ana kull sabahin ya ikhu ya nisa ya akhwatu. Saya akhwatu. أتسألون المدرس
أسئلة كثيرة يا الأولاد. نعم. Adakah kamu bertanya banyak soalan wahai Kepada cikgu. kepada cikgu, wahai kanak-kanak lelaki? نعم. Jadi atas alna المدرس أسئلة كثيرة يا بنات. صحيح. أتسمعون الأخبار من الإذاعة كل يوم؟ نعم. أداكه كامو مندنغار Ya. راديو داري Dengan berita. أمريكا بيتا داري Radio. راديو Ya. ستياب هاري؟ نعم. menjadi atas makna okay. نعم. Atas معنى. makna atas makna الأخبار من الإذاعة كل يوم. نعم تسمعنا تسعة اسمع، مع من تلعبون يا أبنائي؟ مرحبا بسم siapa kamu بمين bermain wahai anak-anakku؟ نعم menjadi مع من تلعبن يا بناتي؟ نعم صحيح طلب 10 لما تجلسون هنا يا رجال؟ كنافة Kenapa kamu duduk di sini, wahai budak-budak lelaki? نعم Menjadi lima tajlisna هنا يا نساء. نعم صحيح مساء فرحان ya Pelan-pelan. Alhamdulillah Pak Badar belum hadir ya Pak Badar Pak Cihalim juga dapat hadir malam ini kita sambung biar hadir ya bisa nggak sampai jauh ketinggalan malam ini dua latihan saja ya Ya, insyaallah. Latihan. Pak Zamri tadi film Anta dan Anti ya. Anta ada anti. Besok ana ada nahnu. Ana dan nahnu insya Allah. Syukur semuanya Pak Rohani. Terima kasih Pak Zamri juga. Ya, terima kasih. Semoga Allah Ta'ala tambah semua ilmu yang bermanfaat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.